Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas kita tengok mengenai falsafah Seiketsu dan kenapa kita kena implikasi Seiketsu dalam aktiviti 5S. Pada video kali ini kita tengok pula macam mana kita nak implikasi teknik-teknik dan apa yang kita kena buat untuk conduct Seiketsu dalam aktiviti 5S ni. Kita dah tahu yang Seiketsu ni diperlukan untuk mengubah habit kan. So dalam kita buat proses ni kita kena ada 3 poin yang penting. Yang pertama, kita buat step by step, sedikit demi sedikit kan. Maksudnya kita tak ubah benda tu secara mendadak kan. Macam saya cerita yang video lepas, roket kan. Masa dia nak naik tu dia akan guna banyak energi. So bila awal-awal ni kita terlalu nak ubah besar, kita akan fail. Yang kedua pula, kita kena buat aktiviti ni berjemaah, beramai-ramai kan. Jangan buat seorang tak pun dengan sebahagian saja. Yang ni pun akan menyebabkan aktiviti kita tak berterusan. Dan yang ketiga, kita kena pastikan seronok lah kan. Untuk 5S ni kita kena target long term. Kita tak nak macam dalam jangka masa yang pendek kan. So, kalau dia jangka masa pendek, kita akan pressure dan dia tak akan berterusan lah. Dalam Jepun dia guna 3 perkataan yang simple lah. Dia kata Chisaku, Oku, Tanoshiku. Chisaku ni maksudnya kecil lah kan. Buat kecil-kecil, sikit-sikit. Oku maksudnya ramai-ramai kan. Berjemaah lah. Dan Tanoshiku, kena seronok lah. Untuk beristiqamah ni kita kena fikir 3 benda ni. Next kita masuk ke foundation lah kan. Sebelum 5S itself, kita kena ada 2 benda sebenarnya. Saya tak cerita yang awal-awal, saya tunggu sampai Seiketsu. First, kita kena ada organisation kan. Kita kena ada satu organisasi untuk 5S ni. Yang kedua, kita kena ada sistem untuk communication kan. Untuk organisation, kita kena fikir secara menyeluruh lah kan. Selalunya first yang fail ni bila top management tak masuk dalam aktiviti 5S. First kali masa kita buat organisation, kita kena buat bahagian promotion dan bahagian orang yang buat lah. Pengalaman saya selalunya yang top ni kita akan letak company CEO lah. Kalau company terlalu besar, dia factory level, mungkin kita boleh letak factory punya top kan. Kalau tak ada, memang takkan work. Baik tak payah buat lah saya rasa. Sebab nanti bila apa-apa masalah, bila apa-apa ni, top management akan lari kan. So benda ni takkan berterusan. Macam SME kita letak board members ni dalam badan penasihat. Kita buat satu badan penasihat. Dan kita akan ada satu team promoter bahagian penganjur ni yang selalunya kita panggil Jimu Kyoku kan. Saya pun member Jimu Kyoku lah dulu dengan bos saya kan. Dan saya pernah jadi leader Jimu Kyoku. So Jimu Kyoku ni lah handle, dia kena promote, dia kena consult kan? Dia kena pastikan aktiviti ni berterusan. So masa saya dulu Jimu Kyoku member ni, saya pilih daripada setiap tempat kerja. Secara kebetulan masa saya dulu, 3 yang kami pilih tu adalah wanita. Dia yang penting janji orang yang delicate lah, sensitif lah, yang peka dengan perubahan dan nak company tu berubah. Yang tu lah poin yang penting ni kita letak dalam Jimu Kyoku kan. And then sambil kita didik Jimu Kyoku ni untuk lead, kita akan buat macam-macam aktiviti lah untuk promote. Dan next adalah setiap tempat kerja lah. Kebetulan dekat Jepun, kebanyakan kilang dan company dia memang ada QC team ni. Masing-masing tempat kerja ni dia antara 5 ke 8 orang. Dia ada team kecil-kecil yang memang buat improvement. Kalau tak ada, saya cadangkan tu lah setiap tempat kerja buat satu team. Dan selalunya manager tempat tu ada juga yang jadi leader, tapi selalunya kita akan pilih daripada orang yang kerja. Dan manager ni dia akan jadi macam penasihat lah, ataupun coach. Jadi first kali ada organisation lah. Kita akan buat carta organisasi, kita akan buat satu board 5S tu, kita akan letak tempat yang semua orang boleh tengok. Dan yang kemudian adalah communication. Communication ni pun kebanyakan syarikat Jepun, dia memang ada perhimpunan pagi yang dalam tempat kerja kecil-kecil ni. Dia orang start dengan aisatsu, greeting, and then kalau beramai-ramai tu dia orang akan buat radio taiso kan, buat exercise, and then balik tempat kerja mesti akan meeting kecil, bincang mengenai apa kerja hari ni, apa masalah kan. Kita akan pastikan setiap tempat kerja berkomunikasi kan. Jadi the team dah ada, kita akan buat satu event 5 minit cukup kan. Panjang-panjang tak bagus sebenarnya. 5 minit, maksimum 15 minit lah. Meeting pagi-pagi, cerita pasal kerja. Dalam tu kita akan letak mengenai cerita 5S lah, ikut phase. Time series dia akan punya time series lah. And then kat situ pentingnya kita akan bagi buku nota. Cakap saya tak guna. Kita akan pastikan dia orang notes benda tu. Kita akan ada 5S notebook. Kita bagi. So dia akan note lah apa-apa mengenai 5, apa masalah, apa penyelesaian. So benda ni akan berterusan setiap hari lah. Next kita tengok 4 step
untuk promote Seiketsu kan, iaitu promote 3S lah. First kali kita fikir macam mana nak keep awareness terhadap semua orang mengenai 5S. First adalah kita akan buat patrol, 5S patrol. Maksudnya kita pergi tengok-tengok kan, check kan. Kita akan ada few types lah. Satu, as Jimmy Kyoku kan, kita penganjur ni kita akan pusing. Awal-awal memang saya ingat lah banyak kali lah kan. Kalau CEO ada, kita bawa CEO sekali, kita pergi tengok. Kita pergi tengok setiap tempat kerja tu. Kita akan rotate dalam few month, habis semua. Masa saya dulu ada dekat 20 lebih juga kan, rotate. So, akan take berbulan juga. Masa tu kita tengok gambar. Before, tangkap. Kita tulis apa yang kita sedar, kita share kan. Patrol yang kedua pula adalah kita panggil checklist. Kita buat checklist untuk team leader tu sendiri. Dia orang akan check lah. Dia orang akan check. Team leader check. Self check lah. Self assessment dia panggil kan. Check. Kita akan sediakan checklist dan scoring ni. And then dia akan share kat promoter lah. Promoter akan record benda tu. Dan satu lagi jenis patrol ni dia bagi cross check. Kita akan sengaja bagi manager tempat A ni pergi melawat tempat B. Dan tempat B melawat tempat C. So kita akan pastikan semua manager ni pergi melawat tempat-tempat yang lain sebab kita nak learn pada tempat lain. Dan kita nak bagi satu awareness kat tempat kerja tu, orang lain kan, manager tempat lain akan dah tengok tempat kita. So kita tahu sendiri punya check dan orang lain punya check dan promoter punya check. Kita akan buat scheduling lah kan dalam seminggu tempat-tempat kan, sebab kita tak boleh burden sangat manager-manager ni. Kita akan manage lah ikut sesuai time tu. Tapi scheduling ni siapa pergi mana, checklist, lepas tu even sampai board tu kan, semua kita akan sediakan supaya dia tak take time kan. Masalah satu lagi bila kita buat 5S ni, kita check cara kita nak audit, input, tulis balik, nak revert tu kadang-kadang seminggu, 2 minggu. Dia panggil furushimbun, tak berguna dah, surat khabar lama. Tak nak. Pasal kita buat sistem yang cepat. Promoter masa saya pakai Google Document, terus masuk, even Excel kan, dia check masuk dalam Excel, terus dapat semua result, dapat depan mata, dan immediately esok tu dah boleh share dah dekat tempat kerja tu. So kita memang buat cepat kan. Gambar pun kita buat share folder kan, yang mana kita terus bagi tahu kita dah share kat sini. So kita dah sediakan platform yang macam ni untuk checklist ni. Tak lupa juga basic things macam poster. Poster ni macam iklan lah. Macam kita ada buat drive kat highway kan, kita tengok ada poster besar kan. Benda ni nampak macam tak berkesan pun sebenarnya berkesan. So kita akan beli poster-poster 5S lah, and then poster-poster yang bagi motivation kan, jaga kebersihan lah. Kita akan lekatkan kat tempat-tempat yang penting lah kan, tempat makan, tempat yang orang boleh nampak. So dia macam slowly kita ubah awareness pekerja. Dan kita juga akan buat macam bulan ni, bulan seri setor, kita akan letak tema lah supaya benda tu dijadikan macam satu matsuri kan, satu perayaan. 5S Patrol ni memang satu benda aktiviti yang kena ada kesabaran lah, kena berterusan kan. Tapi lama-lama kita akan nampak perubahan tu. Sebab bila semua orang start amalkan 3S tu, ikut Telegram tu, kita akan nampak perubahan yang jelas kan. Banyak masalah kita akan nampak dan kita akan nampak banyak improvement. So yang ni adalah first, macam mana kita nak keep awareness terhadap 5S. Lepas tu baru kita masuk second step, yang di mana kita cuba tambahkan ilmu mengenai Kaizen dalam 5S ni. Kita panggil konsultan luar, kita akan panggil pakar-pakar, kita akan bagi ceramah kan. Kadang-kadang kita tengok video, kita akan buat aktiviti untuk menambah ilmu. Dan sebagai promoter sendiri, kita akan pergi tempat, kita akan dengar apa yang dia orang cakap kan, dan bagi idea Kaizen. Dulu semua tempat saya kena melawat kan, kita akan tahulah kan tempat A fikir macam mana, tempat B fikir macam mana, dan idea A kita boleh share kat idea B. Benda ni kita akan tolong tim lain untuk improve. Kita akan ajar mereka cara Kaizen. Bila first step, second step basic dia dah jalan, step ketiga kita nak tambah motivation lagi kan. So kita akan buat apa? Kita akan buat pertandingan lah kan, tempat siapa yang paling cantik, higher score ke, idea terbaik ke kan. Kita akan bagi hadiah, kita akan sedia trofi kan. Kita akan design kan supaya benda ni dijadikan event dan diorang bertanding lah. Dan level yang keempat ni adalah more to kita belajar daripada luar kan. Kita akan bawa leader-leader kan, manager-manager ni pergi tengok Kelang lain yang bagus. Macam dulu saya pernah bawa tim pergi Canon kan, yang memang dia orang memang cantik lah, dan dia orang punya level 5S dan Kaizen memang tip top. Even dulu kita punya big client pun kat Kelang Komputer pun hebat lah. So kita akan buat aktiviti bawa keluar kan, tengok untuk buka mata lah kan. Kita boleh tengok lah kan macam mana nak promote aktiviti ni kan. Memang awal-awal menggunakan banyak energi lah. Terutama sekali masa awal-awal ni, yang penting ni adalah kita nak ajar semua orang dapat pandangan yang sama, standardization kan. So kita kena buat satu scoring system yang sama lah. Yang ni level 1, level 2, level 3 kita akan takrif kan masa dalam check sheet tu.
InsyaAllah pada video yang akan datang saya akan share lebih detail mengenai tools. So proses ni adalah satu proses yang sangat penting. Dalam masa kita standardize ni, kita communicate. So akan ada banyak gap. Untuk kawan ni, ni dah okey dah kan. Untuk orang ni tak bagus lagi. Melalui proses communication, kita akan leveling. Dan standard ni pun, kita bukan yang daripada awal tinggi. Macam saya cakap ni, kita tak boleh terlalu tinggi kan target daripada awal. So kita akan start kecil-kecil dulu. Bagi siap basic dulu. After satu round habis kan, seri, seton, seso habis, next seton kita buat apa? Naikkan skill level. Contoh masa awal-awal first level, kita akan tengok ketinggian jam ni cukup ke kan, tak ada benda menghalang jalan ke, kita start level macam tu dulu, ada signage ke, so kita akan start dengan benda-benda macam tu, kemudian baru kita masuk level yang lebih halus lagi. Okey, untuk takat ni dulu video kali ni. InsyaAllah kita akan sambung sesi lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera.